Keputusan Pilihan Raya Umum Dewan Undangan Negeri Kelantan ke-15. Saya Tan Sri Abdul Ghani Saleh, Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia, dengan ini memaklumkan keputusan Pilihan Raya Umum Dewan Negeri ke-15 bagi 45 kursi Dewan Undangan Negeri Kelantan yang telah dipertandingkan oleh calon-calon daripada parti-parti politik serta calon bebas selepas pengundian yang telah dijalankan pada 12 Ogos 2023. Bagi keseluruhan pengundian hingga jam 9.56 malam 12 Ogos 2023, Parti Islam Se-Malaysia PAS telah memenangi sejumlah 23 kursi dari 40 kursi yang diperuntukkan, dan dengan ini berjaya memperolehi suatu majoriti melebihi 50% daripada jumlah kursi yang dipertandingkan. Sekian dimaklumkan. Terima kasih. Ribuan terima kasih.